Question number 4. Differentiate each of the following with respect to x and give your answer in the simplest form. Okay, kita nak differentiate. Tengok dulu soalan yang pertama. Apa pattern soalan kita? Okay, soalan kita sekarang bentuk darab. Ni ada satu function. Ini ada satu function. So, dia ada dua function yang darab. Okay, kalau function tu kita boleh expand, better expand. Tu lagi kurangkan keles. Okay, biasanya kalau soalan tu begini, dia ada dua function yang darab. So, yang pertama ni akan jadi U, yang kedua ni akan jadi V. Maksudnya kita menggunakan kaedah product rule. Tapi, kalau soalan tu boleh kita expand, better expand. Product rule tu biar pilihan terakhir yang kita guna. Okay, sekarang saya tunjuk dulu cara kalau kita expand. Okay, kamu check dulu function, boleh tak kita expand? Kalau nombor dia senang, kita expand lah. Okay, sekarang ni power dia 2 je. So, senang untuk kita expand. So, saya expand dulu. Square root of x, t. Kita expand yang belakang. X square plus 4x plus 4. Okay, dan saya expand lagi. Square root of x ni adalah x power of 1 over 2. So, saya change dia dalam x power of 1 over 2. Okay, then saya darab masuk. Bila darab, index akan tambah power dia. So, 1 over 2 plus 2, 5 over 2. Okay, expand lagi plus 4. This one x power of 1. 1 plus 1 over 2, so 3 over 2. X power of 3 over 2. And last plus 4 x power of 1 over 2. Okay, sekarang ni kita dah nampak x kita semua berada di atas. Dan dia terpisah dengan plus sahaja. So, kita boleh differentiate satu-satu. So, differentiate y, kita akan dapat dy dx. Equals to, differentiate yang pertama, power turunkan ke depan. Dan x powernya minus 1. Bila minus 1, akan jadi 3 over 2. Okay, plus power yang kedua turunkan ke depan. This one turunkan ke depan. So, 3 over 2 times with 4. X. Power pun minus 1. So, 1 over 2. Plus, this one pun sama. Power turunkan ke depan. So, 1 over 2 times with 4x. Power minus 1. So, we get negative 1 over 2. Then, kita simplify 5 over 2 x power of 3 over 2. Ni biarlah, tak boleh buat apa-apa dah. Plus, this one kita boleh cancel 2 dengan 4. So, we get 6 x power of 1 over 2. Plus, this one pun boleh cancel, tinggal 2. 2x negatif. Okay, sekarang power dia negatif. So, kita boleh turunkan ke bawah. Dan siap. Ini kalau menggunakan kaedah kita expand. Kalau function tu kita boleh expand, kita expand lah. Tapi kalau kamu ada soalan power dia 12, power dia 30. So tak boleh nak expand, susah. So tak boleh guna kaedah ini. So kaedah lain dia adalah menggunakan product rule. Okay, cara yang kedua, kalau kamu tak nak expand, di sini ada satu function. Ini pun ada lagi satu function yang darab. Bila ada dua function yang darab, maksudnya soalan ni kita boleh guna kaedah product rule. So, yang depan akan jadi U, yang belakang akan jadi V. Okay, untuk product rule, kita guna formula VU prime plus UV prime. Ini adalah formula product rule. Kamu terbalik kedudukan pun tak ada masalah sebab dia plus. Tak ada masalah, boleh terbalik. Okay, so, sekarang ni kita keluarkan dulu apa U. U adalah square root of x. Square root of x bermaksud x power of 1 over 2. Okay, then V kita x plus 2 power of 2. Okay, ini V. Kita dah keluarkan U dengan V. First, kita kena differentiate dulu U. Differentiate U akan jadi U prime. Okay, nak differentiate U, power turunkan ke depan. So, 1 over 2 x, then power minus 1. So, negative 1 over 2.
Dan saya susun. Power negatif bermaksud dia berada di bawah. So, power dia 1 over 2. 1 over 2 tu square root. Square root of x. Okay, V pula. Differentiate V, kita akan dapat V prime. Okay, V ni dia ada power. Ni kita gunakan kaedah power rule. Power rule, cara nak differentiate dia, power turunkan ke depan, salin balik semua, and then power minus 1. So, 2 minus 1, we get 1. Then, jangan lupa differentiate lagi yang dalam bracket. Differentiate x dapat 1. Differentiate 2 dapat 0. So, we get 1. Kena darabkan dengan hasil differentiate dalam bracket tu. Then, kita expand. So, 2x plus 2. Okay. Dah dapat dah u, v, u prime, v prime. Kita masukkan dalam formula product rule. So, differentiate y. Differentiate soalan asal y. Kita akan dapat dy dx. Equals to, masukkan dalam formula product rule, v u prime plus u v prime. Okay, masukkan v. V adalah x plus 2 square. U prime adalah 1 over 2 square root of x. Ini adalah u prime. Pluskan dengan u adalah square root of x. And v prime adalah 2x plus 2. Ni, dan kita susun. Ini darab. Ini darab semua. Okay, so susun letak kat atas. X plus 2 square divide by 2 square root of x. Plus, okay, saya darab semua ni. Akan jadi 2 square root of x. X plus 2. Susun kedudukan je. Tak payah darab masuk pun tak apa. Okay, sekarang ni sebelah kiri dia ada denominator. So, saya kena darab naik supaya dia sama denominator. Tujuannya nak samakan denominator. Okay, so akan jadi x plus 2 square. Saya darab 2 akan dapat 4. Square root of x darab square root of x akan dapat x. Divide by 2 square root of x. Okay, then sebelah sini darab. So, 4x x plus 2 divide 2 square root of x. Okay, lepas tu kita tengok dekat soalan kita, jawapan kita ni dia ada plus kat sini. Bila ada plus, ini dikira satu side, ini dikira satu side. So, kita check dua-dua side tu, apa value yang sama, apa function yang sama. So, dua-duanya ada x plus 2. So, saya keluarkan x plus 2. Bila saya dah keluarkan x plus 2, sebelah sini saya dah keluarkan 1x plus 2. So, tinggal lagi satu lah, x plus 2. Then plus, ini saya dah ambil semua. So, tinggal 4x. Okay, then dalam bracket tu, saya expand. So, akan tambahlah 4x. Saya simplify, akan dapat 5x plus 2. Divide by 2 square root of x. So, siap. Question 4b. Fx equals to 2x plus 1 divided by x. Timeskan dengan x square plus 1. So, kita nampak kat sini, kita ada satu function. Darabkan dengan satu lagi function. Okay, bila ada dua function yang darab, bermaksud soalan ni kita boleh guna kaedah product rule. U, V. Tapi, kalau kamu boleh simplify, better simplify dulu. Kita elakkan guna quotient rule supaya kamu tak careless answer. Careless masa solve. Sebab kalau kaedah biasa tu lagi senang. Okay, so, kita tengok balik soalan, boleh tak kita guna cara simplify? Kalau tengok balik, kat sini kita boleh simplify. Dia bahagi. So, kita boleh bahagilah. Pisahkan dia. So, 2x over x plus 1 over x. Darabkan dengan x square plus 1.
Okay, so kita boleh cancel. Tinggal 2 plus 1 over x. This one, x square plus 1. Okay, sebabkan dia tak ada power pun kat luar bracket. So, kita boleh expand satu-satu. Okay, ini darab ini akan dapat 2x square. Okay, darabkan dengan yang belakang plus 2. 1 over x times x square akan dapat x sahaja. And 1 over x, kamu darabkan dengan x square. So, boleh potong. Tinggal x sahaja. Dan darab yang belakang, 1 over x plus 1, so akan dapat plus 1 over x. Okey. Sekarang ni kita nampak semuanya ada satu function. Dan setiap satu function ni ada terpisah dengan plus. So, kita boleh differentiate satu-satu tanpa perlu guna UV lah. Okey. So, kita differentiate fx akan jadi f prime. First, kita differentiate 2x square. Power turunkan ke depan. So, kita akan dapat 4x. Then, power tolak 1. So, 1 tak payah tulis pun tak apa. Then, differentiate 2. Differentiate 2 number. So, number tak ada x. Bila tak ada x, dia 0. Tak boleh nak differentiate. Next, kita differentiate x. Differentiate x akan dapat 1. Sentiasa ingat, differentiate x always 1. Okay, then, kita differentiate pula 1 over x. 1 over x ni kita pindah dulu dia naik atas. Supaya senang nak differentiate. So, bila dah pindah naik atas, kita differentiate lah. Power turunkan ke depan. So, minus 1 x. Dan tolak 1. So, minus 2. Dan kita susun 4x. 0 habis. Plus 1. This one negative x square. So, negative 1 over x square.